Bisa usir? Bilirin aja, dikira aja. Jos, Bila? Kayak merenap di selandung. Oh. Hah? Pan? Istri. Sama? Kapi pan? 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 Itu nalang. Jos, dam. Jos, pan depan. Para mungkin sudah. Oh, kemarin kan ini. Puluh enak. Jos dam. Sisko. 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 Merebut.
Apa nato? Dari ini kelas ya? The life. Saya makan. Makan. Ayo. Ah, kok berarti kok dia sempat bilang saya tak ingat. Oh, ingat. Bukan. Ah, pantinan lagi. Eh. Patek kayung di kuadang ampan di hold ni. Udah ganti. Bukan aku. Saya udah malin. Balik mana sih lah. Nah, mari na servisyo publiko Jona Dayap. Balik kiri nyo. Cek madam. Tidak bunga, tidak bunga. Ada dekat. Oh, kita dah lalu ni. Ada tu bini tu berbuka. Sakit lagi. Oh, ni nak sokong. Ni nak kau jauh. Sih. Mana? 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 Mana?